Ibu bapa calon yang tidak berpuas hati dengan keputusan ujian pencapaian sekolah rendah UPSR anak mereka boleh membuat rayuan untuk semakkan semula kertas peperiksaan. Pengarah Lembaga Peperiksaan Datin Nawal Saleh berkata, rayuan semakkan dibuka mulai semalam dan boleh dibuat dalam tempoh sebulan. Permohonan boleh dibuat melalui sekolah atau memuat turun borang rayuan menerusi laman sesawang Lembaga Peperiksaan Malaysia dan dipos semula kepada Lembaga Peperiksaan. Bayaran RM50 dikenakan bagi setiap mata pelajaran yang ingin disemak.